Okey, sekarang kita akan masuk peruntukan hutang ragu, okey. Uh, bila kita sebut peruntukan hutang ragu, ia merupakan catatan kontrak, okey. Awak boleh rujuk balik bab 2, uh, okey. Bab 2, uh, di akhir bab 2 tu ada dijelaskan berkaitan dengan catatan kontrak, okey. Cikgu uh, uh, imbaskan kembali catatan kontrak ni, ia akan mengurangkan bagi akaun induk ataupun yang dikenali sebagai akaun berkaitan. Okey, cikgu jelaskan sedikit di sini. Akaun Indo ataupun akaun yang berkaitan bagi peruntukan hutang ragu adalah akaun belum terima. Okey, so bila kita sebut akaun belum terima, ia bersifat debit. Catatan kontra bagi akaun belum terima ialah peruntukan hutang ragu. Okay. Bila kita sebut catatan kontra, ia akan mengurangkan akaun induk ataupun mengurangkan akaun yang berkaitan. Jadi, kalau mengurangkan, kalau akaun induk dia debit, So, catatan kontra ni akan jadi kredit. Okay? Dia akan berlawanan sifat dengan akaun yang berkaitan. Okay? Jadi, ini awak boleh rujuk kembali bab 2 uh, iaitu di akhir bab dua tu awak boleh lihat ada dijelaskan sedikit berkaitan catatan kontra. Ada beberapa sahaja, tak banyak. Ada lima sahaja catatan kontra dalam penyata kewangan. Boleh rujuk kembali. Okey? Bila kita sebut peruntukan hutang ragu, dia merupakan uh, dia lebih kurang anggaran. Dia merupakan anggaran hutang yang tak dapat dikutip pada akhir tempoh prekawanan. Okey, di akhir tempoh prekawanan, selepas uh, tempoh prekawanan kita setahun kan. Okey, di akhir tempoh prekawanan, uh, kita uh, pemilik perlu membuat satu pelarasan, uh, memberikan satu percentage berapa banyak uh, hutang yang kita tak dapat kutip. Aa, perlu, memang perlu sebab aa, dalam penyata keuangan iaitu akaun perdagangan dan untung rugi, kita nak cari untung bersih kan? Okay? Jadi berapa banyak yang tak dapat bayar? Anggaran saja ni, ini anggaran saja, ia berdas anggaran ni berdasarkan pengalaman daripada pemilik yang menjalankan bisnes dengan lama. Okay? Contohnya dia lihat setahun-setahun banyak ni orang tak mampu nak bayar orang bukan tak mampu maksudnya tak boleh nak bayar lagi. Akan bayar tapi tak boleh dibayar lagi. Jadi anggaran percentage ni akan diberikan sendiri oleh pemilik perniagaan tersebut. Supaya uh, bila nak kira untung bersih, untung bersih yang dapat tu betul-betul valid. Betul-betul uh, orang kata betul-betul bersih lah. Uh, jadi sebab itu mana-mana uh, uh, hutang yang Uh, penghutang ataupun pelanggan kita belum bayar lagi, kita akan anggap sebagai belanja kita. Masih anggap, kita akan anggap sebagai belanja. Okay? So, di sini uh, bagaimana kita nak kira peruntukan hutang ragu? Awak ambil amount account belum terima. Okay, account belum terima. Kita darabkan dengan percentage hutang ragu yang akan diberikan dalam soalan. Biasanya soalan akan beri dalam bentuk persen. Okey. Jadi kalau dalam bentuk persen ini awak darab sahaja dengan akaun belum terima dan awak akan dapat nilai dalam RM peruntukan hutang ragu tersebut. Okey. So darab sahajalah. Senang je darab ni. Okey, kita mulakan pelarasan dalam imbangan duga. Macam biasa, cikgu berikan imbangan duga pegawai, modal, bank, perabot, ekonomi terima. Ini contoh, contoh sahaja yang cikgu nak tunjuk cara kita nak melaraskan peruntukan hutang ragu dalam imbangan duga. Okey, maklumat tambahan menyatakan bahawa peruntukan hutang ragu dianggarkan 5%. Ha, namakan dianggarkan, kita buat anggaran sahaja. Okey, atas ekonomi belum terima bersih. Okey, cara kita nak kira awak ambil nampak kita dalam imbangan duga kita ada akaun belum terima. Kita ambil nilai RM5,000 ini. Awak darabkan dengan anggaran setahun iaitu 5%. Okey, 5% ni ditetapkan oleh pemilik itu sendiri. Dia akan tetapkan sendiri. Memang di akhir tempoh perakaunan memang kena buat pelarasan seperti ini, okey? Kemudian bila awak kira ambil kalkulator, awak akan dapat nilai 250. Okey, bila awak dah kira peruntukan hutang ragu pada tempoh perakaunan tersebut, pertama sekali 250 ni awak kena masuk sebagai belanja hutang ragu. Okey, ingat tu. Bila dah kira 250 ni masuk sebagai belanja hutang ragu, iaitu akaun perdagangan dan untung rugi. Boleh? Okey. Satu lagi awak ambil 250 ini juga masuk sebagai peruntukan hutang ragu. Okey. Peruntukan hutang ragu ni kita akan masukkan di dalam penyata kedudukan keuangan di bawah akaun belum terima. Okey, nanti cikgu tunjuk eh bagaimana peruntukan hutang ragu ni berada dalam penyata kedudukan keuangan. Boleh eh? Okey, cikgu ulang bila awak dah kira ini contoh soalan begini. Bila contoh soalan begini dengan pelarasan begini, awak dah dapat nilai 250. Pertama, masuk dalam akaun perdagangan dan untung rugi di bawah belanja. Satu lagi, masuk dalam penyata kedudukan keuangan dalam uh, dal dengan butiran peruntukan hutang ragu. Okey, boleh. Dua tempat kena masukkan. Okey, sekarang cikgu nak buat pelarasan dalam imbangan duga. Okey, macam biasa awak carilah mana-mana ruang kosong dalam imbangan duga. Cikgu ulang, cikgu galakkan awak uh, selitkan dalam imbangan duga tu. Okey. Pertama sekali, kita ambil belanja hutang ragu yang kita dah buat pelarasan tu. Okey, belanja hutang ragu kita akan masuk sebagai uh, di sebelah debit. Okey. Bila dah kita dah kira, ia merupakan belanja hutang ragu. Okay, kita letak di sebelah debit belanja kan debit. Kemudian satu lagi iaitu peruntukan hutang ragu. Awak masuk di sebelah kredit. 250. Okey seperti yang cikgu tunjuk ni buatlah adjustment dalam imbangan duga selitkan kenapa tujuan dia supaya bila awak nak buat penyata kewangan awak tak tertinggal catatan ini awak tak terlupa nak masukkan belanja hutang ragu dalam akaun perdagangan dan untung rugi peruntukan hutang ragu dalam penyata kedudukan kewangan supaya awak tak lupa okey kalau nak tulis dalam maklumat tambahan pun tak ada masalah boleh okey jadi bila kita dah buat pelarasan peruntukan hutang ragu awak lihat jumlah imbangan akan bertukar sebelum ni 30000 sekarang dia jadi 30250 okey bagi uh, pelarasan imbangan duga sebenarnya awak tak perlulah nak cari imbangan duga baru takut masa tak cukup eh cikgu saja tunjuk di sini nak menyatakan bahawa sebelum pelarasan uh, balance dia lain selepas pelarasan masih lagi balance tetapi amount yang berbeza Okey, begini cara awak nak buat pelarasan dalam imbangan duga.